kerana membenarkan saya membahas tentang kementerian pengangkutan. Butiran yang hendak saya bahaskan ialah butiran 020300 pengangkutan jalan. Saya memohon kepada kerajaan untuk mengkaji semula peraturan mengenai berat muatan untuk sesuatu kenderaan. Pengusaha-pengusaha industri pengangkutan mengadu bahawa peraturan-peraturan sekarang ini tidak munasabah. Contohnya Badang uh, tanpa muatan sebuah lori 3,90 kilogram atau BTM 3,90 uh, kg hanya dibenarkan uh, berat badang dengan muatan 5,000 kilogram saja atau BTM 5 tan. Ini bermaksud lori sedemikian hanya boleh mengangkut 1910 kilogram untuk lori sedemikian kalau muatan tidak melebihi dinding lori yang sama tinggi dengan kepala lori, muatannya kalau dimuatkan dengan kelapa sawit muatannya adalah lebih kurang 4.5 metrik ton ini bermaksud undang-undang hanya benarkan lebih kurang 2 metrik ton tapi muatan yang biasa dibawa adalah 4.5 metrik tan. Jika muatan sedemikian tidak membahayakan, peraturan haruslah ditukar untuk membenarkan muatan sedemikian. Contoh kedua, muatan tangki yang mengikut spesifikasi JPJ. Muatan penuh mesti dibenarkan tanpa mengira beratnya kerana jika ia tidak dipenuhi, ia amat berbahaya. Kerana kalau sebuah lori itu membawa muatan yang tidak penuh dalam tangki, cecair dalam tangki itu akan bergoyang dan ia berbahaya untuk membawa lori tangki sedemikian. Setiap kali kita nampak kalau ada penguatkuasaan, banyak lori yang tiba-tiba tidak berjalan dan ditinggalkan di tepi-tepi jalan pengusaha industri pengangkutan ini sangat penting untuk pembangunan negara kita. Mereka bukannya penjenayah. Jadi saya harap peraturan dapat diselaraskan agar muatan yang dibenarkan itu munasabah. Tetapi dan apabila muatan itu surah munasabah dan pengusaha industri pengangkutan tidak mengikutnya, kita mestilah berlaku tegas terhadap mereka supaya keselamatan atas jalan raya itu dapat uh, dijaga. Perkara kedua yang uh, saya ingin bawa kepada pihak kerajaan ialah tindakan meneraikan or blacklisting kenderaan yang dikatakan tidak membayar saman. Dari segi undang-undang, saman ini sebenarnya offer to compound. Offer to compound ini bermaksud seseorang yang dikatakan melakukan kesalahan ditawar untuk membayar sejumlah compound tanpa pergi ke mahkamah. Tetapi dengan polisi meneraikan semua yang dikatakan tak bayar saman ini, kita sudah melanggar prinsip undang-undang jenayah iaitu innocent until proven guilty. Jadi, Menteri baru-baru ini menyatakan terdapat 5.5 juta saman compound ini yang tidak dibayar. Tentulah dalam 5.5 juta ini ada banyak compound offer to compound ini saman ini yang dikeluarkan secara salah atau tidak mengikut undang-undang. Saya pun sendiri pernah uh, uh, hampir menjadi bangsa dikatakan masa universiti dikatakan kereta saya di diletakkan di tempat yang tidak dibenarkan sementara saya hanya menggunakan motosikal sahaja. Jadi ada kadang-kadang ada case di mana nombor kenderaan disilap tulis oleh pihak pegawai, ada kalanya plate nombor ini digunakan oleh penjenayah dan ada kalanya pegawai tidak memahami peraturan mengeluarkan saman yang tidak sepatutnya dikeluarkan dan banyak kali juga saman datang selepas banyak bulan dan pemandu dan tuan punya kenderaan sudah lupa tentang insiden sedemikian. Saya habisi dengan cadangan saya. Saya cadangkan kepada kerajaan supaya tegas membawa kes ke mahkamah jika sesuatu saman itu atau compound offer to compound ini tidak dibayar. Ini akan memaksa dan menyebabkan Ramai orang yang melakukan kesalahan akan berubah-ubah untuk membayar kompaun itu kerana takut dibawa ke mahkamah. Sementara memberikan hak kepada mereka yang tidak bersalah, mempertahankan kedudukan mereka tanpa dipaksa mengakui bersalah sungguh pun tidak bersalah. Saya harap prinsip ini dapat kerajaan ini oh, pertahankan agar mereka yang tidak bersalah tidak dipaksa membayar kompaun kerana takut disenarai hitamkan. Terima kasih Tan Sri Pengurusi.